Oke, hai guys, assalamualaikum. Salam ngopi-ngopi dari saya. Di petang hari ini ada pula goreng pisang. Wah, goreng pisang ada, getuk pun ada. Oke, jadi apa yang saya nak kongsikan pada hari ini? Ini merupakan percubaan saya. Saya rasa pokok yang ketiga akan jadi mangsa saya, di mana saya nak kongsi kepada anda bagaimana untuk membuat bonsai. Saya tak tahulah bonsai ini akan jadi ataupun tidak. Kita saksikan video seterusnya. Oke, stay tune.